Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syafil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrahli sadri wa yisirli amri. Wa hlul aqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddit lisani wa hadhi qalbi bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'a. Alhamdulillah syukur pada Allah pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca Suhaib Al-Bukhari. Pada hari ini kita akan masuk bab yang ke-72, bab Uh, dafni ar-rajulaini wa thalathati fi qabrin wahidin bab pada menjelaskan tentang tanam dua dan tiga jenazah dalam satu kubur. Satu kubur tu, satu lahat tu ada dua tiga orang lah. Kita letak satu lah. Apa hukum ni kat situ kan? Okey, kat sini kita tengok Imam Bukhari dia riwayatkan hadis dalam hadis yang ke-1345. Kata Imam Bukhari wa bihi qala hadatsana Sa'id bin Sulaiman. Sa'id bin Sulaiman Al-Wasiti eh, dia meninggal pada tahun 225 Hijriah. Kata dia Haddasana Al-Lais telah menceritakan kepada kami, guru kami, namanya Al-Lais. Al-Lais bin Sa'ad. Eh? Al-Lais bin Sa'ad Al-Misri. Ulama dalam uh, ulama uh, di Mesir, berasal dari Mesir. Meninggal pada tahun 175 Hijriah. Ya. Dan Al-Lais bin Sa'ad ni pula kata dia Haddasana Ibn Syihab. Telah kepada kami Imam Ibn Syihab. Ataupun Az-Zuhri nama kedua dia. Ataupun nama penuh dia sebenarnya Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Amdillah bin, bin Syihab Az-Zuhri. Eh? meninggal pada tahun 125 Hijriah ya. dan dia ni ambil hadis daripada Abdul Rahman bin Ka'ab Abdul Rahman bin Ka'ab bin Malik Al-Ansari ya. Uh, dan dia ni uh, tidak disebut secara jelas Imam Ibn Hajar Al-Asqala tidak sebut bila kata dia meninggal tetapi dia meninggal di era pemerintahan Sulaiman Abdul Malik dan Abdul Rahman bin Ka'ab ni pula dia ambil hadis ni daripada Jabir dia kata Anna Jabiran bin Abdullah Sesungguhnya Jabir bin Amdillah radhiyallahu an akhbarahu memberitahu kepada ini Jabir bin Amdillah radhiyallahu an sahabat Nabi terkenal meninggal pada tahun 90 Hijriah ya. kata dia akhbarahu dia memberitahu Jabir bagi tahu pada Abdul Rahman anna Nabi sallam kana yajma' baina ar-rajulaini min qutla wa Uhud. Dia kata Nabi sallam ni dia menghimpunkan di antara dua lelaki dari kalangan orang yang terkorban dalam perang Uhud. Orang yang terbunuh dalam perang Uhud, orang mati syahid dalam perang Uhud tu Nabi SAW himpunkan dua uh, apa dua orang dalam satu kain dalam satu lahat eh itu uh, cerita hadis ni gitu taip kalau kita tengok dalam kitab uh, apa ni Fathul Bari bi syarh sahihi al-Bukhari al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ni ada komen sikit dia kata sini wa warada uh, zikru thalathati fi hadhihi al-qissati an Anas aidan inda at-Tirmizi wa ghairihi ada riwayat lain turut meriwayatkan berkenaan dengan hadis ni lah Daripada Anas Tadi daripada Jabir Ada pula Sahabat Nabi lain Yang turut riwayatkan Kisah yang sama Iaitu Anas bin Malik Yang tu ada disebut dalam Sunan At-Tirmizi dan seumpamanya Maksudnya Hadis ni ada Syawahid lah Dalam istilah ilmu hadir panggil Hadis ni ada Syawahid lah Warawa ashabus Sunan An-Hisham bin Amir al-Ansuri Lepas tu ada pula ashabus Sunan ashabus Sunan ni maksudnya Imam Abu Daud Imam tirmizi Imam Nasai Imam Ibn Majah Empat imam ni dia buat mari hadis ni daripada sahabat Nabi yang bernama Hisham bin Amir al-Ansari. Ha, ada dah tiga dah. Anas tadi, Jabir, lepas tu Anas, lepas tu Hisham eh. Okey, qala kata dia al-ansaru ila nabi ila Rasulullah. sallam yauma Uhud. Orang-orang Ansar datang berjumpa dengan Nabi sallam pada ketika berlaku perang Uhud. Faqalu, uh, ha, mereka katalah, mereka kata pada Nabi sallam asabana qarhun wa jahalun. Kami ditimpa luka yang terlalu kan dan kesukaran dan penat untuk kami nak gali kubur, nak tanam jenazah ramai-ramai. Ni kejadian masa perang Uhud tu, bila yang mati syahid, kan? Bila ada yang mati syahid, ada yang hidup, yang hidup nak tanam jenazah, dia orang ni luka parah. Jadi dia orang ni dah lah luka nak gali kubur lagi kan itu susah. Kan? Ha, jadi kalau nak gali satu satu tanam satu gali satu kat sat, tanam satu susah lah. Kan? Ha, jadi dia orang bercerita dekat Nabi SAW. Lagu mana ya Nabi? Qala ihfiru wa Nabi kata gini gali uh, kubur lepas tu peluah kan uh, wa ja'alu ar rajulaini wa thalathata fi al qabri jadi dua ataupun tiga jadikan dua dan tiga jenazah dalam satu kubur tu kata nabi sallallahu alaihi wasallam ah itulah dalil dia kan kejadian ini berlaku dalam perang orang begitu sahihahu at-tirmizi hadis ni dianggap sahih oleh imam at-tirmizi kan jadi maksudnya kejadian ini berlaku apabila di kalangan sahabat nabi ni orang ni terlibat juga dalam perakut dan mereka ni luka parah jadi mereka ni kalau nak gali kubur susah jadi sukarlah ha, maka di situlah timbul Nabi Muhammad sallam minta gali aa, kubur tu bagi peluah. lepas tu tanam jenazah aa, dua hingga tiga orang macam itulah eh dalam hadis dia Okay, okey segi fik fikah ni macam mana kata di sini lau aradahu lam yaqtasir ala salasah balkan yaqulu masalan dafana arrajulaini fa akthar jika baginda hendak bagi baginda tidak membataskan kepada tiga. Bahkan baginda akan bersabda sebagai contoh mengoborkan dua lelaki atau lebih. Kan? Uh, tapi di sini Nabi sebut dua tiga. Dua tiga eh. Uh, jadi maksudnya Nabi menyebut dua atau tiga yang menunjukkan boleh itu diukur mengikut keperluan darurat. Eh? Yang tidak boleh diperluas secara total kepada uh, seberapa banyak yang mungkin tanpa batasan jelas. Meskipun hakikatnya hukum itu didorong oleh darurat. Jadi maksudnya yang dikatakan batas tiga tu sebab kadar darurat pada masa tu tu tiga. Kan? Maksudnya kalau tak ada darurat, satu lah. Ha, eh kita nak buat dua, ada darurat. Ha, boleh dua. Eh ada keperluan tiga, tiga lah. Ada keperluan sebelah, sebelah lah. Ha, kalau tak ada keperluan, batas kat yang boleh lah. Cakap tiga, dua, gitu je lah. Ha, tu maksud dia. Ha, ni kata Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalan lah dalam kitab dia. Fathul Bari bi syarhi al-Bukhari. Taib. Okey kat sini juga Imam Ibn Hajar ada sebut berkenaan dengan jenazah perempuan wa yu'khadhu min hadha jawaz dafin al-mar'atayn fi qabr. Ha diambil juga daripada hadis ni, boleh kita tanam dua jenazah perempuan dalam satu kubur, boleh? Ha ini kata Imam An-Najar eh. Wa amana dafnu ar-rajuli ma'a al-mar'ati fa rawahu Abdul Razzaq bi isnadin hasanin an Waathilah bin al-Asqa annahu kana yadfinu ar-rajula wal-mar'ata fi al-qabri al-wahid. Adapun kita tanam jenazah lelaki dan perempuan, ada satu jenazah lelaki, satu lagi jenazah perempuan, nak tanam dalam satu kubur kes ni berlaku uh, oleh Wathilah Wathilah bin al aus bin al asqa ni sahabat Nabi ya eh, radhiyallahu uh, di mana dia ni tanam uh, seorang lelaki seorang perempuan pada satu kubur kan uh, yang ni ni diriwayatkan oleh Amr Razak dalam dengan sanad yang hasan eh gitu fa yuqaddimu ar-rajulu wa yaj'alu al-mar'atu dan dijadikan jenazah lelaki di hadapan jenazah perempuan kat belakang ah uh, macam tu eh cerita dia wa kana hu yaj'alu bainahuma ha'ilan min turabin wala siyama in kana ajnabi ajnabi ayi ini. iaitu iaitu ulama masyarakat diletakkan penghalang antara dua jenazah kan jika kedua-dua itu adalah bukan mahram kan orang uh, laki perempuan dua tu bukan mahram letak penengah kan penengah ni kayu ke tanah ke lah. biar nampak ada uh, halangan di antara laki dan perempuan macam itulah eh uh, cerita dia tak Okey, kita tengok pula dalam bab yang ke-72. Eh, bab yang ke-72. Bab yang ke-72, hadis yang ke-1346 eh. Kata Al-Imam Al-Bukhari wa bihi qala Abu Al-Walid, hadatsana Al-Lays. Telah menceritakan kepada kami kata Imam Bukhari Abu Al-Walid At-Tayalisi al eh, meninggal pada tahun 227 Hijriah. Eh. Yang mana kata dia hadatsana Laysun telah menceritakan kepada kami guru kami namanya Al-Lays bin Sa'ad Al-Misri meninggal pada tahun 175 Hijriah. Dan al ni pula dia ambil hadis daripada Az-Zuhri. Az-Zuhri. An-Ibn Syihab Az-Zuhri. Daripada Imam Ibn Syihab Az-Zuhri. Itu Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Amdillah bin Syihab Az-Zuhri. Meninggal pada tahun 125 Hijriah. Dan Zuhri ni pula ambil hadis daripada Abdullah bin Ka'ab bin Malik. Dia ambil daripada Abdullah bin... Uh, sorry, Abdul Rahman bin Ka'ab bin Malik eh. Meninggal pada tahun tidak disebut secara jelas oleh Imam al Hajar al-Asqalani dalam kitab dia tetapi dia hanya menyatakan uh, dia meninggal pada era pemerintahan Sulaiman bin Abdul Malik eh gitu taj. Dia ni pula ambil hadis daripada Jabir, Jabir bin Abdullah radhiyallahu an al-Ansari eh meninggal pada tahun 90 Hijriah. Okey sahabat Nabi ni kata qala nabi sallallahu alaihi wasallam nabi ada kata idfinu hum fi dima'ihim. Kamu tanamlah mereka bersama dengan darah-darah mereka eh. Ha, ini hadis ni Imam Bukhari buat mari dalam tajuk babu malam mera gusla asy-syuhada dan menjelaskan tentang orang yang berpandangan tidak disemayangkan jenazah orang mati syahid. Orang mati syahid ni jenazahnya tidak di di tidak dimandikanlah. Ah ha, dalilnya hadis kita baca tadi Jabir bin Abdillah bagi tahu Nabi sallam kata kepada para sahabat kamu tanam jenazah orang mati syahid itu dengan darah mereka walam yugasilhum tanpa walam yugasalhum tanpa eh, walam yugasilhum tanpa Nabi Muhammad suruh mereka apa ni mandikan jenazah eh mandikan jenazah orang mati syahid itulah jadi sini kita faham hadis ni menjadi dalil orang mati syahid mayat dia tidak dimandikan tab okey lang kita fathul bari bi syarh sahih bukhari okey pandangan yang kata wajib mandikan ha, sebenarnya di sana ada yang kata wajib ada yang kata tak wajib lah ini khilaf lah apa okay. uh, ya okey asyara bidzalika ila marwiya an sa'id bin al musayyib annahu qala yughassalu al syahid kan kalau kita tengok Uh, pandangan Sa'id bin Al-Musayyib. Sa'id bin Al-Musayyib. Uh, menantu pada Abu Rara Lawa'an. Ulama besar eh, pada era dahulu di, di Madinah. Dia kata, Yuqas salu asyahidu. Orang mati syahid ni dimandikan. Ah, sudah. ini pandangan dia. Li'anahu kullu majitin yujnibu fayajibu rasluhu. Sebab orang mayat ni, dia ni macam junub. Dia bila junub, wajiblah kita mandikan dia. Ha, begitu. Hakahu ibnu al-Mudhir. Qala wa bihi qala al-Hasan Masri. Imam Munzir bagi tahu ni yang kata Said ni kata lagu tu tu yang maklumkan kepada kita ni namanya Al Imam Ibn Munzir. Dan ini juga pandangan yang dikemukakan oleh Al Hasan Al Basri. Ah cerita dia. Okey, tapi wala bagaimanapun kata dia wa rawahu Ibn Abi Shaybah an huma ai ansain wal Hasan wa hukiya an Ibn Syuraih min asyafiaati wa an ghairihi wa huwa min asyuzuz. Ini pandangan syaz. Ini pandangan ganjil eh. Kata Al Imam Ibn Al Hajar alas kali ni gitu. Okey kita tengok pandangan yang kata tidak mandikan. Ha eh tadi kita ada sebut ada pandangan kata wajib mandikan, ada pandangan kata tidak wajib dimandikan kan. Okey ada kata tidak dimandikan. Ini pandangan yang lazim kita pakailah. Kan orang mati syahid dalam perang mayat dia tidak dimandikan. Itu kita tahu. Wa qad waqa'a inna Ahmad min wajihin akhar an Jabir anna Nabi sallam qalam fi qutla Uhud la yughassiluhum. Fa inna ruhin au kulli damin yafu yafuhu miskan yaumil qiyamah walam yusalli alaihim fabayyana alhikmata fi zalika ada dia ya. okey ahmad bin hanbal ada riwayatkan hadis daripada jabir bin amdilah radhiyallahu an nabi salam ni ada sebut berkenaan dengan orang-orang terkorban dalam perang uhud yang mati syahid itu nabi kata jangan kamu tughsiluhum jangan kamu mandikan jenazah mereka fa inna kulli jurhin kerana tiap-tiap luka itu yafuhu miskan yaumal qiyamati akan menghasilkan bau uh, kasturi pada hari kiamat nanti jadi darah mereka ni, luka mereka tu Itu tu menjadi sumber kepada Akhirat nanti akan jadi uh, Kasturi, wangi kan? Akhirat nanti, kalau kita bangun bau wangi, uh, sikit bau wangi dia, wangi sangat-sangat lah kan? Kasturi dalam syurga nanti uh, tu tu orang mati syahid lah tu Ah, ha, Tu kata Nabi SAW Dalam riwayat Imam Ahmad bin Hanbal eh? Begitu, type Fabayana al fi zalika Di situ jelas, hikmah di sebalik kita tidak mandikan jenazah orang mati syahid eh ini kata sekali ni itu taip wastadala bi umumihi ala anna shahid la yughsal hatta hatta wala al junuba wal haidah wa huwa asahhu inda syafi'iyyati dia kata di sini jadi dalil bahawasanya orang mati syahid ni tidak dimandikan dan eh, di sini menjadi dalil orang yang mati syahid itu tidak dimandikan walaupun dia tu dalam keadaan berjunub walaupun dia tu dalam keadaan haid inilah pandangan yang paling sahih di sisi ulama mazhab syafi'i dan ulama-ulama mazhab Syafi'i anggap kalau orang tu berjunub, orang tu haid, dia pergi perang, mati syahid. Apakah mayat dimandikan? Tidak dimandikan. Kan? Eh? Ini pandangan yang paling sahih di sisi ulama-ulama mazhab Syafi'i. Gitu. Taip. Waqilah adalah pandangan waqilah pandangan eh adalah ulama cakap. Siapa dia tak tahu kan. Ha eh? yu rasalu lil janabati. Kalau dia berjunub, ah tu kena mandi tu. Ha, kalau dia berjunub kita kena mandikan jenazah dia lab ini yatirusli almaiti tapi bukannya sebab kita mandikan jenazah dia tu kerana dia mayat tak bukan mandi mayat mandi sebab ke junub ah begitu ada kata lagu tu tapi, tapi kalau ikut pandangan ulama majoriti uh, pandangan paling palsah di sisi ulama mazhab syafi'i. eh tak tak kita tak perlu kan dia ni berjunub ke dia haid ke mati syahid uh, tidak perlu dimandikan langsung kan uh, tidak perlu dimandikan tapi ada pandangan pula kata ada dak kena mandi juga sebab junub tu jadi mandi junub tu bukan mandi mayat bukan kan ha, begitu kenapa kenapa ada pandangan kata lagu tu dia kata lima ru ya fiq bin arrahib anna al malaikat ghassalathu yaum uhud lamma ustushhida wa huwa junubun kan ada kisah popular pada zaman dulu zaman nabi sallam ada seorang sahabat nama hanzalah bin rahib dan dia baru menikah lepas tu dia ni bersetubuh dengan isteri malam tu Ay, esok pagi tu kena berjihad tak sempat mandi wajib pergi dah Eh, mati syahid. Ha, jadi Nabi Muhammad SAW kata, malaikat ni mandikan jenazah dia. Uh, malaikat mandikan jenazah dia. Uh, sebab junuk tu. Ha, uh, wa kisatuhu Kisah ni popular eh. Rawahu Ibn Ishaq wa ghairuh. Dan uh, ramai ulama' yang riwayatkan kisah ni termasuklah Ibn Ishaq dan seumpamanya. Begitu. Rawat At-Tabarani wa gairuhu min hadis Ibn Abbas bi isnadin la sabihi anhu. Imam Tabarani pun ada riwayat hadis ni. Kisah pasal apa? Uh, Hanzalah ni yang kecil tahan solat tu itu pun ada diceritakan oleh Imam At-Tabarani eh. Imam At-Tabarani ni cerita daripada sahabat Nabi yang cerita tu namanya Ibn Abbas. Dan sana dia Labak Sabi. Okey-okey Boleh-boleh lah. nak kuat nak kata kuat tak kuat tapi okey. Boleh eh. Boleh. Hmm. cuma kat sini ada sebut Usiba Hamzatu bin Amdul Muttalib wa Hanzalatu bin Rahib wa junub, Huma Junubun. Ada pula dakwaan kata dalam riwayat Imam At Tabarani tu dia sebut dia kata Hamzah dengan Hansalah. Dua-dua tu berjunuk kata dia lah. Faqala Rasulullah ra'aitu al malaikata tughsiluhuma. Aku kata Nabi Sallam aku nampak malaikat mandikan jenazah kedua-dua jenazah itu. Hamzah dengan Hansalah. Tapi hadis ni gharibun fi Hamzah. cuma kalau dikait dengan Hamzah yang tu pelik. Itu gharib kata dia lah. Riwayat itu tak apa A lah. Tak apa nak kuat lah kalau kita kaitkan dengan Hamzah dalam K. Tapi kalau cerita pasal Hazal lah yang tu kuat sikit. Kalau nak banding dengan cerita tentang Hamzah tu eh wa okay. ujiba wa ujiba bi anhu law kana wajiban maktafafi bi al malaikati fadalla ala suqutihi amma tawalla amra shahid okey a dijawab sekiranya mandi itu adalah wajib jadi yani mandi junub mandi junub kepada orang yang masa pergi perang tu dia tak mandi junub lagi kan uh, macam ke hamzalah itulah uh, nescaya tidak akan memadai mandi para malaikat Uh, maka ini menunjukkan Gugurnya kewajipan mandi itu Daripada orang yang menguruskan Menguruskan urusan syahid eh. uh, Jadi kalau ikut pandangan Imam Ibn Hajar sekarang ni Kita tak perlu Tak perlu Tak perlu kita mandikan Jenazah orang yang Masa dia perang tu Dia berjunuk Apakah kena mandi junuk Tak perlu Ini pandangan Al-Imam Ibn Hajar Sekarang ni Habis step uh, Di sini nak maksudnya Kita nampak ada khilaf lah Perbezaan pandangan Dalam kalangan Ulama-ulama Islam Dalam menjelaskan Berkenaan dengan Orang yang mati syahid Apakah jenazah dia Uh, dimandikan ataupun tidak. Pandangan majoriti mengatakan tidak perlu dimandikan. Itu memang uh, apa majoriti ulama dah menganggap orang mati syahid tidak perlu dimandikan jenazah. Cuma isunya adalah kalau dia ni sebelum pergi perang, dia berjunuh. Eh lepas tu apakah bila dia mati syahid, mayat dia dimandikan ataupun tidak? Dimandikan di sini ni bukan mati, mandi mayat. Mandi kejunuk tu. Ada dua pandangan lah Satu kata memang dimandikan. Ada pula pandangan yang paling sahih dalam kalangan ulama mazhab Syafi'i dia kata tidak disemayangkan juga, tidak dimandikan juga, kan? Tidak dimandikan juga. Ha, ini pandangan apa ni ulama-ulama uh, mazhab ulama -ulama Syafi'i. Sebab apa eh? Ya? Sebab Nabi Muhammad dia sebut darah dia tu akan menjadi sumber uh, bau wangi dalam syurga nanti. Kalau kita mandikan walaupun kerana junub dia, itu kita dah buang sumber wangi mayat kat akhirat nanti. Sebab tu kan ulama mazhab Syafi'i kata tak perlu dimandikan tapi ada pula ulama lain dia kata ada kata, dia kata dimandikan juga kan tapi mandi tu bukan mandi mayat mandi di sini adalah mandi junub okey kenapa pula sebab kesnya hanzalah nabi sallam kata aku nampak jenazah dia dimandikan oleh malaikat Okay, ha, situ dia letak kat situ malaikat mandikan jenazah hanzalah kan jadi malaikat mandikan maksudnya kena mandi jugalah ha cuma alik alik syafi'i ini jawablah dia kata yang tu tu malaikat mandikan. bukan mandi air macam kita ni adalah cara dia lah alam satu lagi tu kan dia alam metafizik yang kita cerita ni alam fizik kita ni kan ha, jadi alam fizik ni tidak perlu dimandikan yang keh malaikat itu dimandikan secara alam metafizik lagu mana tu Allah alam lah jadi maksudnya aa, tidak dimandikan juga jenazah orang mati syahid dalam medan perang syahid yang kita bincang kat sini ni syahid aa, ni ya, syahid makrokah ataupun dalam istilah yang digunakan dalam fiqh ni syahid dunia akhirat eh, kan? sebab syahid ni ada tiga satu dipanggil syahid dunia akhirat orang mati dalam perang dan dia mati kerana Allah. Dan dia perang tu kerana Allah. Makanya dia ni syahid dunia akhirat. Syahid dunia maksudnya mayat tidak dimandikan, tidak dikapalkan, tidak disemayangkan. And, uh, lepas tu akhirat dia dapat pahala syahid. Ada pula kedua syahid dunia, bukan syahid akhirat. Dia perang dalam Allah. Tapi dia sendiri tak ikhlas. Dia mati. Mayat dia tidak dimandikan, tidak dikapangkan, tidak disemayangkan. Uh, pahala syahid dia pula dia tak dapat. Jadi syahid akhirat dia tak dapat. Dalam maksud dia tak dapat pahala syahid lah. Sebab dia tidak ikhlas. Yang ketiga dia panggil syahid akhirat Syahid akhirat ni dia dapat pahala syahid Tapi banyak diurus Seperti uh, biasa Macam orang biasa Contoh orang perang Di jalan Allah SWT Luka parah Bila luka parah Lepas tu tak mati eh? Lepas tu duduk tak lama baru mati Jadi mati tu bukan dalam medan ha, Mati tu mungkin dah balik rumah dah ha, Yang tu dipanggil syahid akhirat Pahala syahid dapat Tapi dia sendiri itu, sendiri, itu mayat diurus Seperti orang biasa-biasalah gitu kan Ha, termasuk juga termasuk yang dikatakan syarat akhirat ni orang mati sakit perut, orang mati sebab uh, al-mabutun syahidun, uh, man qutila duna malihi fa huwa syahid, orang mati sebab mempertahankan hartanya syahid. Dan orang bagi serang dia, dia pertahankan harta dia. Orang merompak rumah dia, dia pertahan harta uh, dia, dia bunuh syahid. Ha, tapi mayat dia dimandikan dikapankan, disemayangkan macam biasa, tapi di sisi Allah dapat pahala syahid eh. Gitu. Ha, itulah kurang lebih dia. Habis step. Okey, kita masuk uh, bab yang ke-73 babu mayuqaddimu fi al-had. Bab pada menjelaskan tentang siapa yang nak didepankan dalam dua jenazah, tiga jenazah. Dan dua tiga jenazah kita letak yang paling depan tu siapa dia? Yang tu insya-Allah kan kita akan bincang dalam cara kita akan datang eh. Wallahu a'lam. Okey, kalau ada siapa nak tanya soalan, tinggalkan soalan kat ruang komen sama ada kat Facebook ataupun YouTube. Uh, nanti anda punya admin dia akan baca dia akan preskrip dia hantar pada anda dan anda akan cuba jawab dalam percangan kita akan datang eh wallahu alam sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.